Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattah ya alim wa bika nasta'in, amma ba'du. Tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama sekali ucapan terima kasih saya ucapkan kepada pihak pengurusan masjid di atas kesudian menjemput saya untuk memenuhi kekosongan kuliah maghrib di Masjid Tuan. Dan saya dipahamkan, saya tengok jadual tadi sebelum ini Ustaz Joni jadual Ustaz Joni, mungkin beliau ada keusuran pun yang dia lebih mengetahui. Jadi saya mengucapkan terima kasih untuk sama-sama kita bermuzakarah, kita mendengar beberapa nasihat para ulama. Jadi kitab yang dimintakan, yang dipohon, yang dicadangkan oleh pihak AJK adalah kita mengguna kitab ini, kitab Samarul Jannah fi Tarjamati Risalatil Mu'awanah. Jadi kitab ini kitab Jawi, dia tulis dalam bahasa Melayu lama lah, dalam bahasa Melayu Fatani. Jadi kitab ini asalnya kitab Arab. Asalnya kitab ini ditulis oleh Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kemudian diterjemahkan oleh Tuan Guru Al-Faqir Idris Al-Khayyab bin Hajiwan Ali Bakung, atau lebih dikenali dengan apa nama, Baba Yin Dok Jom ni. Kalau kita pergi Pakani, kalau kita main kuahnya itu kita jumpa Dok Jom dulu lah, sebelum daripada kita jumpa bandar Pakani itu. Jadi Dok Jom ni, Baba Yin ni, dia di antara ulama Fatani yang masyhur dengan kepakaran ilmu fiqh dan juga ilmu tasawuf. Dan pondok dia ada lagi di Dojong tu. Mungkin saya rasa lapis yang ke generasi yang ketiga pun. Dan yang kedua mungkin yang ketiga. Pokoknya Dojong. Dan kalau kita di Pakani ini, dia ada beberapa nama besar. Dan kalau kita di Malaysia ni terkenali kan, terus Leho. Kalau di Thailand tu, kalau di Pakani tu, dia ada beberapa nama tokoh ulama mereka. Di antaranya ni lah Baba Yin Dok Jom ni, ataupun Idris Al-Khayyab ni. Dan ada juga dikenali dengan tokoh-tokoh lain seperti Tok Dala, dia panggil Tok Dala. Lepas tu dia ada Tok Semelah. Dia ada beberapa nama lah yang masyhur dan sangat dihormati, yang sangat dikenali oleh masyarakat di Fatani. Jadi saya alhamdulillah Allah bagi rezeki untuk duduk belajar di sana lebih kurang 12 tahun. Jadi mudah-mudahan apa yang kita baca pada malam ini Allah Ta'ala kurniakan manfaat bersama. Jadi sebelum itu sukalah untuk kita baca sekali Al-Fatihah. Itu kita hadiahkan pahala bacaan Fatihah kita ini kepada pengarang kita ni, yaitu Bapa Haji Dok Jom ataupun Syekh
Idris Al-Khayyat, dan juga kepada pengarang kitab asal iaitu Syekh Syekh Abdullah bin Alawi, Syekh Abdullah bin Alawi bin Muhammad bin Al-Haddad. Dan mudah-mudahan dengan keberkatan mereka ini, dengan kesolehan mereka ini, Allah Ta'ala buka pintu hati kita untuk memahami kitab-kitab mereka. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi kita tengok di awal permulaan kitab ini. Tengok di depan sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Ini risalah yang dinamai akan dia dengan Samarul Jannah. Risalah ni dia kecil daripada kitab. Kitab ni dia lebih besar daripada risalah ni kecil. Kalau risalah ni maksudnya helaian lah, bukan kitab besar pun. Itu maksud kata risalah. Kalau kita baca kitab Jawi lama-lama, pengarang dia kata ini adalah risalah kecil. Apa maksud risalah? Ini adalah kitab kecil lah, bukan besar pun. Itu maksud risalah. Dan ini risalah ini yang kita nak mengaji ni, yang kita start mengaji pada malam ini adalah risalah yang dinamai akan dia dengan Samarul Jannah. Samar maksudnya buah-buahan syurga. Buah-buahan syurga. Fitarjimati pada menterjemahkan akan kitab Risalatul Mu'awanah. Risalatul Mu'awanah. Dan nama kitab ini panjang lagi. Yang betulnya, yang sempurnanya Risalah Al-Mu'awanah wal-Muzaharah wal-Muwazarah lirraghibina minal mu'minina suluka tariqil akhirah. Itu nama kitab asal dia, bahasa Arab tu. Jadi kitab ni diterjemah, dia berubah nama Samarul Jannah. Samarul Jannah. Hebat sikit dalam ni, tak ada lagi dia ada cerita sikit lah. Dia kata menterjemahkan akan dia. Terjemah ni maksudnya balik bahasa daripada bahasa Arab ke bahasa Melayu kita, oleh Al-Faqir Idris Al-Khayyat. Saya tak pasti Al-Khayyat ini, dia letak nama Khayyat ini memang nama dia Khayyat ke ataupun Khayyat ni kalau bahasa Arabnya dia maksudnya orang yang tukang jahit. Khayyat, tukang jahit, orang panggil Khayyat. Saya tak pasti sama ada dia ni memang tukang jahit. Ulama dulu ni dia ada dia punya, ada yang tukang besi, ada tukang tenun. Mereka bukan mengajar saja dah, mereka ada pekerjaan lain lagi. Ada yang tukang jahit, ada yang tukang besi, Al-Haddad itu tukang besi. Ada yang tukang tenun, Al-Ghazali. Setengah ulama kata Imam Ghazali itu ada setengah ulama kata nisbah kepada kampung Ghazal. Ada setengah ulama kata Ghazal itu nisbah kepada nenek dia yang tukang tenun. Ada juga. Ini saya tak pastilah Khayyat ini memang nama dia ke ataupun kita panggil panggilan untuk kerana dia ini tukang jahit. Tapi kalau kita tengok sejarah orang-orang dulu, ulama-ulama dulu hak ngaji Mekah ni kebanyakannya tukang jahit. Dulu di Mekah kan dulu tempat-tempat orang Jawi kan, ada tempat apa nama, jihad ke lah. Itu tempat orang Batani, orang Kelantan, orang Malaysia dulu itu untuk jahit kepiah, jahit jubah. Munasabah boleh jadilah. Ada bin Haji Wan Ali Bakum Tok Jun Fatoni. Jadi beliau ni
atau lebih dikenali dengan nama Bapa Yin. Bapa Yin Tok. Pondok dia pun masih ada lagi di Tok. Jadi pengarang kita dari penterjemah ni, dia ni dilahirkan pada tahun 1926 dan meninggal pada tahun 1995. Tak jauh sangat pun tak. Tak jauh sangat pun. Sekarang ni dah 20 tahun, 30 tahun lebih lah. Meninggal kan. Kali dah 2024. Masuk 2024. Dah lebih kurang 29 kan? Berapa? Lebih kurang 24 tahun dia. Jadi beliau ini dilahirkan di Kampung Bendang Dalam. Kita kena pergi jalan sana lah, kita tahu lah Kampung Bendang Dalam, Kampung Bojong ni. Dan habis itu kita tengok kita dah. Tengok Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani. Jadi kalau kita buka kitab, mana-mana kitab pun, dan mana-mana kitab pun yang kita buka mesti dia mula dengan Bismillah. Dah mana apa? Mana nak ambil barakah, ambil barakah dengan basmalah, dengan ucapan Bismillah ini. Karena Nabi bersabda kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa akhtar. Tiap-tiap perkara yang dianggap besar ataupun benda yang mempunyai zibal ni maksudnya benda yang haruslah, yang bukan haram dan bukan makruh, yang ada nilai di sisi agama, yang mana benda itu tak dimulai dengan bismillah, maka dia akan aqta, maksudnya dia akan jadi kurang berkat. Makan tak baca bismillah, maka makanan itu kurang berkat. Memandu, buat kerja, apa pun benda lah yang benda harus dan yang bukan haram, bukan makruh, dan maka kalau kita tak baca bismillah, tak mulai dengan bismillah, maka dia boleh menjadi perbuatan itu kurang barakah dia, qalilul barakah. Jadi oleh kerana itulah kita tengok mana-mana kitab, buka lah kitab-kitab mana pun. Jangan buku sekarang ni kadang-kadang ada kitab-kitab mana-mana kita jauhi, dan kita akan jumpa dimulai dengan bismillah. Kemudian dia kata alhamdulillahilladzi kasa awliya'ahu wa ahibba'ahu wa asfiya'ahu min nuril muhammadiyyati anwar. Jadi kitab yang kita baca ni dia adalah kitab bidang tasawuf lah. Maka kita nak tahu mana kita, macam mana kita boleh tahu kata kitab ni kitab tasawuf? Kalau lah kita kata tak ada tajuk kan, orang tak beritahu kita. Kita buka kitab para ulama ni, kita nak tahu mana kitab ni kitab tasawuf, kitab tauhid, kitab hadis. Kita akan dapat kesan daripada khutbah kitab dia. Dan kita akan dapat kesan bidang yang dia nak bicara ini daripada khutbah. Yang ni kita bagi khutbah kitab ni. Alhamdulillah ni kita bagi khutbah kitab. Daripada khutbah tu kita dapat kesan ini nak kitab ni kita pasal fiqh ni. Ini kita pasal akidah ni berdasarkan khutbah dia. Kita tengok khutbah dia. Jadi alhamdulillah segala puji bagi Allah. Saya terjemah saya dulu, nanti kita baca terjemahan dia. Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Alladzi kasa, Allah Tuhan yang kasa ni maksudnya yang memakaikan. Kalau kita pakai baju kita kata kasaitu thawba, saya pakai baju. Ada kasa ni maksudnya memakaikan. Memakai orang kasa. Tuhan yang telah kasa, yang telah memberi, yang telah memakaikan awliya'ahu, akan para kekasihnya, wa ahibba'ahu, dan akan kekasihnya, wa asfiya'ahu, dan akan orang-orang yang terpilih.
Memberi pakai min nuril Muhammadiyah, daripada cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anwara, akan cahaya-cahaya. Maksudnya apa? Maksudnya para wali Allah, para kekasih Allah ini Allah Ta'ala pakaikan kepada mereka cahaya-cahaya daripada cahaya-cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita tengok orang-orang alim ni kan, orang-orang berilmu, orang alim yang beramal dengan ilmu dia, kita tengok dia seronok, tengok dia, wajah dia tenang, bercakap pun menyeronokkan kita, tak cakap benda-benda yang menyakitkan hati orang, tidak mengumpat orang, tidak memaki orang. Jadi orang alim ni, orang yang wali-wali Allah ni, orang yang Allah Ta'ala kasih ni, Allah Ta'ala pakaikan kepada mereka itu cahaya-cahaya daripada cahaya Muhammad. Apa maksudnya? Jadi Nabi SAW, Nabi ini adalah rahmatan lil alamin. Nabi ini dia membawa cahaya petunjuk kepada umat manusia. Maka para ulama ni mereka mengambil sebahagian sikit, ulama ni ambil sikit daripada cahaya itu, ulama ni ambil sikit, ulama ni ambil sikit, orang alim ni ambil sikit. Sebab tu kita tengok orang soleh ni sejuk mata memandang, tak bercakap benda-benda yang menyakitkan hati orang. Habis kita tengok terjemahan dia lah. Dia kata segala puji itu bagi Allah. Apa sahaja puja-puji itu milik Allah. Kita puji sama kita, oh baik sungguhlah imam ni, haji ni pemurah sungguh. Walaupun kita puji dia, sebenarnya kita puji Allah. Sebenarnya puji-pujian itu milik Allah. Kenapa? Kerana yang bagi kaya itu Allah. Tak, yang bagi orang tu kaya, yang bagi orang tu sekok, yang bagi orang tu berjaya, yang bagi orang tu naik pangkat, tu Allah belaka. Maka bila kita puji seorang itu dengan kekayaannya, dengan sifat pemurahnya, dengan kebaikan dia, maka sebenarnya puja-puji itu kepada Allah. Karena Allah yang bagi. Kalau Allah tak bagi, dia pun tak dapat. Kalau Allah Ta'ala tak bagi dia kaya, tak ada nak kaya lah. Allahumma la mani'a lima a'tait. Kan dalam buku kita selalu baca lah, wala mu'tiya lima mana'tah, wala radda lima qadaitah, wala yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Allahumma, ya Allah, Engkau lah Tuhan yang Allahumma la mani'a lima a'taita, tak siapa pun boleh halang apa yang Engkau nak bagi. Wala mu'tiya, dan tak siapa pun boleh bagi mana'tah, apa yang kamu halang. Kalau Allah Ta'ala nak bagi, tak siapa boleh halang. Kalau Allah Ta'ala nak halang, tak siapa boleh bagi. Itu kuasa Allah Ta'ala ni. Jadi puja-puji sama-sama kita bila Allah. Allah puji sesama dia, Allah puji makhluk, makhluk puji Allah. Semua kembali pada Allah. Sebab tu dia kata puji itu bagi Allah. Apa maksud puji itu bagi Allah? Mutlak Allah punya. Dah mutlak Allah punya. Bila tengok orang tu, oh baik dia, soleh dia, tengok dia, Allah bagi dia main masjid, Allah bagi dia sehat, boleh mengaji, boleh datang kuliah, Allah bagi dia itu. Sebab tu dia boleh main. Cuba Allah bagi lumpuh orang, tak boleh main, tak boleh nak ambil surau, nak ambil kuliah. Dia boleh main tempat-tempat baik ni. Sebab apa? Sebab Allah bagi main, Allah bagi sehat. Sebab tu puja-puji itu milik Allah. Jadi kalau kita faham benda ni, kan, kalau kita faham puja-puji ini milik Allah, dan maka tak ada ruang pun untuk kita rasa sombong dengan apa yang Allah kurniakan kepada kita. Nak sombong apa? Bukan kita kaya bukan kita. Kalau kita kata kita orang kaya dalam sini, dalam kampung ni, anak-anak kita berjaya-berjaya belakang, boleh berjaya tu Allah bagi. Kalau Allah Ta'ala bagi anak kita bodoh pada kecil, cacat pada kecil, boleh tak Allah Ta'ala nak buat? Boleh kan kalau dia nak. Tapi dia tak bagi dia bagi anak kita bijak, anak kita sehat, boleh jadi doktor, boleh jadi kerja besar-besar belakang.
Nak sombong, ada ke ruang untuk kita sombong? Tak ada. Karena itu Allah bagi sehat anak, Allah bagi rezeki untuk kita sabar anak, Allah bagi. Ada kan? Tak ada. Ada. Lepas dia kata segala puji itu bagi Allah, Tuhan yang memberi pakai dia. Ya Allah akan segala yang taatnya, ya akan segala orang-orang yang taat akan dia. Itu maksudnya. Dan segala kekasihnya dan segala pilihannya, pilihan Allah daripada cahaya Muhammadiyah akan beberapa cahaya. Jadi orang-orang yang Allah Ta'ala kasih, orang-orang, para wali, orang-orang yang terpilih, maka Allah Ta'ala pakaikan kepada mereka cahaya-cahaya. Dan sebab itu dia nampak baik, sebab Allah Ta'ala bagi cahaya dekat dia. Habis itu, wasfafahum min maknuni sirrihi wa jauhari ilmihi ma'arifa wa asrara. Wasfafahum, dan Allah Ta'ala memilih mereka itu, dan memilih oleh Allah Ta'ala akan mereka itu, yang akan segala wali-wali, akan segala orang yang dia kasih, dan orang-orang yang terpilih tadi Allah Ta'ala pilih min maknuni sirrihi, daripada rahsianya yang tersembunyi, wa jauhari ilmihi, dan daripada permata ilmunya, ilmu Allah. Allah Ta'ala pilih ma'arifa wa asrara, akan pengenalan dan rahsia-rahsia. Dan jadi orang soleh ni, dia ada rahsia antara diri dengan Allah ni, dia ada rahsia pengenalan kita panggil. Orang yang rajin orang yang banyak mentaati Allah, orang yang banyak berzikir, orang yang jaga anggota dia daripada penderahakan di Allah, orang yang buat benda-benda fardu, ditambah lagi dengan perkara-perkara sunat, dijaga batasan langgaran, batas-batas yang Allah Ta'ala batasi, dikerjakan apa yang Allah Ta'ala suka, ditinggal apa yang Allah Ta'ala tak suka. Maka dalam hati dia, dalam hati orang tersebut, Allah Ta'ala bagi pada dia pengenalan, kenal, dan ada rahsia dalam hati dia, rahsia faham-faham, dan rahsia di lubuk hati. Orang yang mendekati Allah itu ada rahsia yang hanya dia saja yang tahu. Dulu malam-malam masa nak menangis dengan Tuhan, bangun tak tahu siapa tak. Contoh kita bangun pukul 4 pagi, mayang 2 rakaat, tengah tasbih, istighfar 3-4 kali, tiba-tiba masa nak menangis, masa teringat hak kita, dosa kita dulu-dulu, kemenung masa menangis. Betul tak balik? Lepas tu menangis balik. Itu dia panggil rasa je dalam jiwa seorang hamba itu. Bila mana dia mentaati Allah, Allah Ta'ala campurkan rahsia-rahsia pengenalan dia. Dia dapat seorang hamba, dia dapat rasakan kasih sayang Allah. Aku ni jahat sungguh, tapi Allah Ta'ala tak ambil balas, tak ambil salah atas aku. Baiknya Allah Ta'ala, maka sebab hati dia, mengalir air mata. Itu contoh kita panggil pengenalan, kenal. Mengenal Allah Ta'ala. Habis itu, dan memilih ya Allah akan mereka itu daripada yang tersembunyi rahsianya dan permata ilmunya, ilmu Allah. Memilih akan beberapa makrifah dan akan beberapa rahsia. Dan kemudian dia kata wa halahum bihilyati sanaihi wa hulali jamalihi. Wa halahum, dan Allah Ta'ala menghiasikan akan mereka itu bihilyati, dengan perhiasan sanaihi, dengan perhiasan ketinggiannya. Orang-orang yang Allah Ta'ala kasih, para wali ini, mereka orang soleh ini,
darjat mereka di sisi Allah Ta'ala tinggi, seolah-olah Allah Ta'ala pakaikan pada mereka pakaian penghormatan. Macam kita atas dunia lah, orang-orang yang dekat dengan raja ni dia ada pakaian dia. Masuk istana kalau boleh pakai keplekat, pakai slot selek tali, dia ada pakaian dia, pakaian di istana. Pakai baju hitam lah, kena pakai songkok dia ada. Maka sebetulnya juga orang-orang yang dekat dengan Allah ini, orang-orang yang soleh, yang mentaati Allah ini, di sisi Allah ini seolah-olah mereka ini Allah Ta'ala pakaikan pakaian ketinggian. Dan seolah-olah Allah Ta'ala pakaikan kepada mereka ini pakaian ketinggian. Wa hulan li jamalihi. Lihat apa maksud hulan? Hulan ini pakaian juga. Hilyati itu perhiasan. Hulan ini maksudnya baju-baju yang bagus. Wa haula li jamalihi, dan pakaian-pakaian keindahannya, keindahan. Ini kita panggil apa ni? Kita panggil tasbih, perumpamaan. Allah Ta'ala umpamakan darjat ataupun orang-orang yang mulia di sisinya, orang soleh, orang-orang wali-wali ini, supaya dengan mereka ini diberi pakaian kehormatan, pakaian istana lah kita kata, seolah-olah. Nah begitu kata mulia yang mereka ini di sisi Allah. Sudah tu ada hadis Nabi SAW. Nabi kata, man 'ada waliyan faqad azantuhu lil harbi. Barang siapa yang memusuhi waliku, maka aku beri keizinan untuk aku istihar memerangi mereka. Allah sendiri, faqad azantuhu, aku beri keizinan ataupun aku istiharkan perang dengan mereka. Barang siapa yang memusuhi wali-waliku, kekasih-kekasihku. Atas dunia ni dia ada kekasih. Atas dunia ni, dalam dunia kita ni ada kekasih-kekasih Allah. Dan padanlah mereka ni dapat darjat kekasih Allah. Dia punya susah mujahadah mereka, ibadat jaga, maksiat jaga. Dan hebatnya mereka ini melawan nafsu. Sebab tu mereka layak untuk mendapat ketinggian dan darjat yang besar di sisi Allah. Kita tak boleh malah kita ni baca Quran satu muka pun tak happy dah. Handphone 2 jam, Quran 5 minit. Jadi kekasih Tuhan ke mana? Tapi orang-orang kekasih Allah dia pun sanggup mengorbankan keseronokan dunia ni, sanggup korbankan keseronokan dunia ini. Yang penting dapat ibadat pada Allah, yang penting dapat mentaati Allah. Saya pernah sakit kepala sikit, dan tidak lagi cukup pasak tadi, masuk nyut kepala ni. Anak tu lah, tak main pun dah bagi coba nak start hari ni. Main juga lah. Kita start malam ni. Walaupun kepala nyut begitu baca bila. Bismillah. Wa atla'ahum fi sama'it tauhid aqmar. Jadi mukadimah kitab ni dia banyak guna ayat-ayat simbolik lah. Kita tak faham tu tak apa ini kita baca, kita ambil isi daripada ni. Mukadimah ni dia macam agak kita panggil banyak menggunakan kata-kata kita panggil simbolik lah, simbolik. Wa atla'ahum, dan Allah Ta'ala menzahirkan kepada mereka itu, kepada kekasih-kekasihnya, bisama di tauhid, di dalam pada langit-langit tauhid ini Allah Ta'ala zahirkan apa? Akan aqmara, akan bulan-bulan. Dan ini kemuliaan mereka. Jadi tengoklah maksudnya. Dia katakan menghiasi ya Allah akan mereka itu dengan perhiasan ketinggian. Mereka itu tu para kekasih dia lah, para kekasih Allah. Dan beberapa semerta itu pakaian, keelokannya. Dan menaik ya Allah
akan mereka itu, akan segala kekasihnya, akan segala wali-walinya. Pada langit tauhid akan beberapa bulan. Ini pun kita panggil simbolik. Ada simbolik pada kemuliaan mulianya para kekasih Allah ini. Dan maka Allah Ta'ala zahirkan kepada mereka itu pada langit tauhid. Jadi pada tauhid itu akan akmaran, akan bulan-bulan yang indah, dan yang nampak kelihatan indah. Habis itu fastadha'at bi anwarihim al-khaliqatu wa salaku bihim min ad-din tariqahu wa tabawwa'u minhu watanan wa qarara. Terjemahan dia, maka dapat berterang dengan cahaya-cahaya mereka itu oleh segala makhluk. Jadi orang alim ni Allah Ta'ala umpamakan mereka ini seperti bulan-bulan. Seperti bulan. Bila bulan dah, maka bulan ni dia menerangi bumi. Ada bulan indah lagi pula terang. Bulan ini kita boleh berjalan sana sini. Maka bila mana ulama-ulama ini, para kekasih Allah Ta'ala ini diumpamakan seperti bulan, maka makhluk-makhluk orang awam macam kita ni dapat bercahaya, dapat mengambil cahaya mereka itu, dapat menumpang cahaya mereka itu. Kalau tak kerana orang ulama, kalau tak kerana ulama, nescaya manusia ni jadi binatang. Kata Hasan Basri, tak silap saya, laula ulama, kalau tak kerana ada ulama, la sara nasu bahari. Nescaya manusia akan jadi binatang ni. Sebab apa? Tak tahu apa-apa, tak tahu apa hukum pun. Tu zina sini sana, tak tahu kata hukum zina haram. Kita tengoklah kat sebagai negara lah. Ada yang berbicara berlari bogil di pantai. Tak ada orang, dia tak ada orang cerita tak apa pasal benda-benda tu. Dah berzina di tepi pantai ramai-ramai. Tak, dia negara luar negara lah. Lepas tu apa? Berlari jauh, kita bagi maraton bogil. Pelik tu umur. Lari musim panas, tak pakai baju, ada protes apa kata. Aku tak faham juga. Jadi mas puan datang, pakai lembu, mana ada lembu pakai sepeda? Kan? Lembu kucing nampak apa dia punya ni. Lembu punya apa? Cawat lembu. Kambing mana ada kambing pakai seluar? Tumpuk. Lau ulama, kata Hasan Basri, terserah ya. Kalau tidak kerana ulama, maka manusia itu jadi binatang. Jadi oleh kerana itu ulama ni seolah-olah mereka ini bulan yang kita ni orang-orang biasa ini menumpang cahaya mereka. Kerana mereka lah kita pandai baca Quran, kita pandai sembahyang, kita pandai bercakap sikit sebanyak dalam agama. Habis itulah wasalaku bihim minad-din, dan makhluk manusia ini mengikut jalan mereka itu daripada agama ini, akan jalan agama. Wa tabawwa'u minhu watanan wa farara, dan mereka itu memiliki daripada agama ini akan tanah air dan juga akan ketetapan. Jadi seolah-olahnya agama ini sebati dalam hidup mereka, seolah-olah agama ini adalah tanah air mereka. Tetapnya agama, kuatnya agama dalam diri mereka itu, seolah-olah agama ini diumpamakan seperti tanah air. Macam kita lah, tanah air kita letak di mana? Dah duduk sini ya. Nak di mana lagi kita? Nanti kita punya tanah air. Agama pun seperti itu. Agama bila tetap dalam diri seorang, dia tak nak keluar pada agama. Dia duduk dalam nak mati dalam agama ni. Itu diumpamakan agama itu seperti tanah air. Habis setelah dapat berterang-terang dengan cahaya mereka itu oleh segala makhluk, dan berjalan segala makhluk dengan sebab mereka itu pada agama, akan jalan agama, dan menjadikan mereka itu pada agama
tanah air dan ketetapan. Ini kita bagi bandingan juga. Kemudian wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, dan salawat dan salam ke atas baginda penghulu kita Muhammad, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi min bahrihi yaghtarifuna, yang mana daripada lautannya, lautan Nabi Muhammad ialah yaghtarifuna, mencedok mereka itu akan ilmu. Jadi Nabi Muhammad ini diumpamakan seperti laut yang luas ilmunya. Maka para ulama ni ambil sikit, ni ulama tafsir, ni ulama hadis, ini ulama fiqh, ini ulama masing-masing ulama ni dia ada ambil sikit sebanyak daripada lautan ilmu Nabi. Wa min rawdi mawahibihi, dan daripada rawdah, taman-taman pemberiannya, ya qatatifuna, memungut mereka itu. Yani para alim ulama ni mereka memungut akan ilmu-ilmu daripada taman-taman pemberiannya. Ini pun kita panggil simbolik lah. Diumpamakan Nabi seolah-olah seperti satu taman kebun yang banyak buah-buahan indah. Maka para alim ulama ni mereka kutip di sini, kutip di sini, kutip di sini. Jadi segera Allah. Wa yajtanuna thimaran wa azhara, sama ada yajtanu dengan yaqtatifu, maksudnya sama, memungut atau mengutip mereka itu, ya, para alim ulama ini, thimaran, akan buah-buahan, wa azharan, dan akan bunga-bungaan. Kutip di mana? Daripada taman-taman, daripada taman-taman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini perumpamaan juga. Habis dah. Ini kepala, tak sedap ni kepala, macam orang dan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad, yang daripada lautnya, laut Nabi Muhammad ini mencedok mereka itu, yakni para aulia, para kekasih, dan daripada kebun-kebun apa tu? Pemberian. Mawahib itu maksudnya pemberian, perberian gitu kan. Jadi bahasa itu perberian, maksudnya pemberian. Pak mawahib ini, dia mawahib ini dia terjemah daripada mawahib, hibah, itulah hibah. Mawahib dengan hibah itu maksud sama. Mawahib maksudnya pemberian ataupun hibah. Hibah dengan mawahib itu maksudnya sama. Dan daripada kebun pemberiannya, memotong mereka itu akan buah-buah dan bunga-bunga. Habis itu. Habis itu kita panggil mukhatim. Bahkan daripada mukhatimah kita ni kita dapat tangkap loh, ini kitab ni nak bicara pasal tasawuf ni. Dan nak bicara tentang ilmu tasawuf. Allah. Kemudian dia kata amma ba'du, adapun setelah itu, fa yaqulu al-'abdul faqirul muznib al-muqassirur raji, maka berkatalah oleh seorang hamba yang fakir. Hamba di sini, maksud hamba di sini adalah hamba Allah, bukan hamba abdi, hamba zaman-zaman dulu kan ada hamba lah, bukan hamba tu. Fa yaqulu al-'abdu, maka berkatalah seorang hamba al-faqir, yang sangat fakir. Jadi yang sangat fakir maksudnya yang sangat berhajat pada Allah. Bukan fakir maksud kata boleh terima zakat tu lah kan. Orang terima zakat kan di antara asnafnya fakir miskin atau fakir harta. Yang kena dengan fakir di sini adalah orang yang fakir, orang yang sangat-sangat berhajat kepada Allah. Itu kita panggil fakir. Al-muznib, orang yang berdosa. Al-muqassir, orang yang cuai. Ini kita panggil apa ni? Dia kita merendah diri.
Ar-raji, yang mengharapkan afwa rabbihi, akan keampunan Tuhan. Dia kata maka berkata sudah seorang hamba yang fakir. Dia lah pengarang kita ini ada cerita diri dia. Maka berkatalah oleh seorang hamba yang fakir, yang berdosa, yang cuai dalam amal ibadat, yang mengharapkan keampunan Allah Ta'ala, keampunan Tuhannya. Nama apa? Idris Al-Khayyat Ibnu Ali Al-Bakumi At-Tujumi Al-Faqani. Itu semua disebut pada kampung. Bakung pun kampung, Tok Jutu pun kampung, Faqani pun kampung. Itu negeri. Wilayah Faqani. Khadimu talabil ilmi bil masjidil haram, yaitu khadim. Khadim ni terpanggil khadam lah. Khadam bagi penuntut ilmu di Masjidil Haram. Dulu lah. Zaman sekarang pun support juga, tapi zaman sekarang ni kan kurang sikit. Zaman dulu orang Mekah, orang mengaji di Mekah ni, dia mengaji di tiang-tiang macam ni. Dia semua berhubung mengajar fiqh, lagi tiang ni mengajar hadis, tiang tu macam Madinah lah kan, kita tengok kan. Kalau ni orang Arab mengajar orang Arab, orang Afrika ajar. Maka di muka pun zaman dulu, zaman pengarang kita jadi sebuah tu. Maka mereka ini menisbahkan diri mereka sebagai khatim, orang yang tok khatam kepada penuntut ilmu. Azan dulu lah. Azan dulu lah. Azan dulu saya kita sambung 2, 3, 5 minit kita bakti.
Sekali lagi itu penting. Dia kata adapun kemudian dari itu, jadi kemudian daripada Bismillah, kemudian daripada puja-puji, kemudian daripada salawat itu, maka berkata hamba yang fakir, yang berdosa, yang taksir. Taksir ni maksudnya cuai, lawan dia tekun. Kalau ada orang dia mau buat amal ibadat, dia tekun dia. Ada orang cuai, macam kita ni cuai lah. Maya pun tak sungguh, maksud kata tak penghitungan dalam sembahyang. Benda-benda yang Allah Ta'ala haramkan ni lah, kadang-kadang buat, anggap ya. Kita panggil taksir, cuai. Yang harap akan kemaafan Tuhannya. Nama apa? Idris bin Ali, yang terbangsa kepada kampung Bakung, Tok Jum Fatani, yang berkhidmat kepada talabatil ilmi pada Masjidil Haram. Maksudnya dia ni di antara guru-guru yang mengajar di Masjidil Haram. Jadi Syekh ni, Syekh apa nama Baba Ye ni, pengarang kita ni, dia duduk di Mekah, belajar di Mekah, mengajar sambil mengajar selama 19 tahun. 19 tahun. Kita ni mengaji sampai PhD pun 10 tahun. Lama berapa tahun? Orang-orang dulu lagi lama dan kau mengaji. Besok coba kita kat lah sakit badan. Nyum pada saya ni, InsyaAllah mudah-mudahan bulan depan tak sakit pun. Kita mau main sakit kepala ni, InsyaAllah saya bulan depan setia. Kita berhenti dekat hadhihi risalatun Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman